Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulai hari ni I try to make video pendek sikit because I know that many of you tak ada banyak time untuk tengok video dalam 20 minit. So I try to maintain to 10 minutes or 15 minutes maximum, insyaAllah. So every video I try to bring up only one topic and I try to buat pendek, make it short. Okay, today hari I nak cuma share a bit about rukun because especially to my nephew, my niece, my family lah, come first. Perlu tahu apa tu maksud rukun. Okay, rukun ni actually benda yang kita harus lakukan, harus complete untuk melakukan sesuatu pekerjaan. Kalau kita tak complete, rukun tu kurang, that means tidak sah pekerjaan itu. Jadi daripada situ I try pecahkan, because kita ada banyak macam rukun Islam, rukun iman, rukun solat, rukun puasa, banyak rukun. Jadi sebagai contoh, kalau rukun solat tu, kalau kita mengerjakan solat, kita tak ada apa-apa uzur, dan kita kurangkan rukun tu, itulah yang membuatkan kita punya solat tak sah. Sebagai contoh, kita solat, bacaan semua betul, bagus semua, tapi kita tak melakukan rukuk. So salah satu rukun Islam, rukun solat tu kita tak lakukan, jadi solat kita tidak sah. Okey, untuk siapa yang tak boleh diri, tak boleh ada masalah kaki, yang solat duduk, itu salah satu rukun dia. Daripada 13 rukun tu dah kurang satu, tapi dia masih boleh melakukan kerana keadaan, situasi dia. Jadi daripada situ pergerakan tu, rukun daripada solat tu dah kurang satu, tapi sebenarnya tidak kurang, digantikan daripada berdiri hingga duduk. Dan pada siapa yang mengerjakan solat duduk kerana masalah kaki, sebaiknya mengerjakan solat secara duduk di bawah, bukan di kerusi. Sebabnya bila kita solat, kita duduk di bawah, kita dapat sujud, letakkan dahi kita di bumi Allah. Dan jika kita duduk di kerusi, kita tak dapat melakukan itu. So itulah perbezaannya. Jadi ramai yang belum lagi faham tentang ni, dan mereka prefer to solat duduk di atas kerusi, tapi sebaiknya di bawah, bukan di kerusi. Kerana kalau kita tengok sunnah Rasulullah, waktu sahabat sakit semua, mereka tidak duduk di atas kerusi, tapi mereka duduk di bawah kerana mereka dapat nikmat sujud. So janganlah kita sampai Allah cabut nikmat sujud tu daripada diri kita, InsyaAllah. So berbalik kepada rukun, semua rukun Islam, apa yang saya baru jelaskan, rukun solat ni semua. So rukun Islam itu ada 5, seperti kita tahu, syahadah, dan lepas syahadah kita solat, puasa, beri zakat dan pergi haji. Haji tu jika kita mampu, itu salah satu rukun Islam. Mampu tu pun ada pecahan dia, mampu sebagai apa. Ada orang yang kaya tapi dia belum mampu pergi, because Allah belum mengundang dia. So mampu tu dalam banyak aspek, bukan hanya duit, tapi dia punya kesihatan dan sebagainya. Jadi di sini saya nak balik kepada rukun Islam. Untuk kita mengakui yang kita ni orang Islam. So untuk menjadi orang Islam, kita harus beriman kepada rukun iman, iaitu ada 6 rukun iman. Jadi rukun iman tu, kebanyakan di antara orang-orang sekeliling kita ni, masalah dia tu, ada yang tak solat. Jadi rukun untuk menjadi seorang Islam tu dah hilang satu, dia tak solat. Yang ada, dia tak dapat terima qada dan qadar. So rukun Islam tu dah kurang daripada itu. Yang ada, tidak membaca Al-Quran, kerana kita harus beriman pada Al-Quran, pun tak baca Al-Quran. Jadi daripada situ kita boleh nampak adakah kita
I tak cakap kafir, walaupun apa pendapat I, cara my guru ajar lain. Dia memang bukan dia mengkafirkan orang, tapi dia cakap secara jelas, seperti kalau orang tak ikut rukun iman yang 6 ni, maka kafirlah dia. So kalau kita rukun iman, kita tak ikut sunnah-sunnah Rasulullah, kita tak ikut ajaran Rasulullah seperti solat berjemaah dan sebagainya, itu pun dah mengurangkan kita daripada rukun iman kita. Jadi kalau kita dah hilang, tak solat, tak ikut perintah Rasulullah, tak tak melakukan, tak membaca Al-Quran, tidak percaya, tidak beriman pada qadar dan qadar, bukan tak percaya, tak dapat terima qadar, dan kita start komplain, cakap kenapa hidup aku macam gini, kenapa suami aku buat macam ni, because kita tak percaya, tak beriman pada qadar dan qadar, kita tak dapat terima tu. Jadi itulah ujian yang Allah beri pada kita, untuk kita belajar menerima qadar yang Allah tetapkan. Jadi apa yang saya cuba katakan di sini about rukun, jika kita mengaku kita seorang Muslim, bukan Muslim di KTP je, bukan Muslim di ID, NRIC ataupun IC atau pasport, kita harus komplitkan rukun iman yang 6 tu, barulah kita boleh mengaku kita ni seorang Islam, seorang Muslim. So janganlah kita skip, kurangkan rukun iman atau rukun Islam yang 2 important ni, dan tapi kita mengaku kita orang Muslim. So I guess this video short and simple, so you all pun dapat tengok, tak ambil banyak masa, you all punya waktu I tak ambil banyak. Jadi I hope you all boleh share dengan sahabat-sahabat, keluarga dan sebagainya. Sampai sini, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.